dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan 6 akan membentangkan kajian lapangan kami yang bertajuk Pendekatan Kerja Sosial dalam meningkatkan kualiti hidup penduduk Kampung Cerang Macang Antara ahli kumpulan kami ialah Muhammad Zulman bin Hamka, Muhammad Luqman Hakim bin Syarin, Hazim Nakyuddin bin Muhammad Izzir, Nur Syamimi Najihah binti Suhaimi, Nur Syabila binti Jaafar, Nur Amanina Amalin binti Rosli, Nurul Ain Nasuha binti Abdul Jalal, Nur Atika binti Ramli, Cik Siti Ros Aimuni binti Roslan dan akhir sekali ialah Nur Hazika Hasna binti Ibrahim. Pertama sekali saya akan membentangkan berkaitan dengan latar belakang dan pengenalan Kampung Cerang. Kampung Cerang merupakan sebuah kampung luar bandar yang terletak di daerah Bukit Tiu dan didiami oleh penduduk berbilang generasi. Struktur sosial kampung ini masih mengekalkan nilai kekeluargaan dan semangat kejiranan yang sangat kuat di mana penduduk saling mengenali antara satu sama lain dan bergerak aktif dalam aktiviti kemasyarakatan. Namun begitu, arus pemodenan telah memberikan kesan kepada kestabilan sosial ekonomi penduduk. Jumlah penduduk di Kampung Cerang dianggarkan selama 300 orang daripada kira-kira 120 buah keluarga dan majoriti penduduk terdiri daripada golongan dewasa warga emas manakala golongan belia semakin berkurang akibat penghijrahan ke bandar untuk menyambung pelajaran dan mencari pekerjaan sumber pendapatan utama penduduk adalah melalui penghasilan tangan seperti mengait songket bagi golongan wanita serta pekerjaan dalam sektor awam dan swasta dengan kebanyakan isi rumah berpendapatan sederhana dan rendah Isu utama kampung ini termasuklah kekurangan peluang pekerjaan, kemiskinan dan kekurangan kemudahan asas. Oleh itu, analisis ini bertujuan untuk menilai peranan kerja sosial dalam menangani isu-isu tersebut serta mencadangkan intervensi yang sesuai bagi meningkatkan kesejahteraan dan kualiti hidup rakyat. Seterusnya kita lihat kepada kaedah pengumpulan data. Kami menggunakan pendekatan gabungan kualitatif bagi mendapatkan data yang menyeluruh dan seimbang. Yang pertama, kami menggunakan kaedah temu bual iaitu temu bual separa berstruktur dijalankan bersama ketua kampung iaitu Encik Mat, belia, wanita dan penduduk berpendapatan rendah untuk memahami isu dan keperluan komuniti. Kaedah kedua, kami menggunakan kaedah pemerhatian langsung yang dilakukan bagi menilai keadaan persekitaran, kemudahan awam dan aktiviti harian penduduk. Macam mana hubungan orang pun kat sini? Masih rapat tu? Macam dulu? hubungan okey ya. Tak ada masalah dari kiri politik. Ya, saya rasa. Aku hubungan baik tu memang okey lah. Tak masalah, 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 masalah. Orikina, semua bagi kerjasama dan bagi kerjasama dan bagi Apakah kemudahan asas kita kapal untuk diri? Kemudahan asas ada macam nadi kan kat sekolah rupiah juga ada nadi kalau macam dulu apa ni apa internet satu mesial dan dia ubah suara jadi nadi nadi ni macam ada pusat internet lah pusat internet apa ni dia tak ada masalah kan Dapat tu macam ni contohnya dia Kalau untuk kapal pecerang tu ada Kemudian rasa tu Ada itu lah jalan tu Kalau tu ada Kalau tu Kalau tu tu Kalau ada tu ada kau badai sana hok kami kita dikit ni menghadapi macam tu semua dengan awam orang bahan di tempat ni buah dia orang tapi mereka dia kan tak ada mimpi tu ada ada reba saja ah mau di dan pentai semua ada tahu mau sini banyak buku peluang pekerjaan Oh, tu apa yang ada? Hmm, dia ada kebuat Grab Grab tu Grab tak ada Grab tak ada Grab tak tak ada Kurang ada Kurang ada uh, Kurang Cik rasa Golongan uh, muda Kapan ni Aktif tak? Kalau dia tak aktif Engkau apa masalah dia? Sebab Mendoak muda Kapan Kalau tidak ada Kapan tiga Dengan kapan Mereka ni Memang tak ada Tak ada muda, muda, -muda. Habis belajar, yang belajar cuma belajar lah. Yang tidak belajar tu Tu waari, tu hmm. oh. Ya soal tua di perubahan dia nak eh. Hmm. dia dah tahu saja yang dia kata Dua dia ada. Ni nak tu ke Dia Semua ada tapi dia gitu ya orang batu ada tak ramai lah tak pergi lah saya saya rasa dah ada eh nak cari 10 orang baik aku beli lah hmm. ha. tak ada kumpulan fokus iaitu FGD. Kaedah ini melibatkan belia dan juga wanita. Kaedah ini bertujuan untuk mengumpul idea, pengalaman dan juga pandangan dalam komuniti. Yang kedua adalah kaedah ini digunakan adalah untuk membantu mengenal pasti persamaan, perbezaan dan juga pandangan dan cadangan untuk menyelesaikan masalah. Dan yang terakhir adalah menggalakkan penglibatan aktif dalam komuniti. Seterusnya adalah pemilihan informan. Pemilihan informan dipilih menggunakan persampelan bertujuan bagi memastikan data relevan dengan objektif kajian. Dan yang terakhir adalah justifikasi pemilihan kaedah gabungan kaedah ini membantu meningkatkan ketepatan data dan juga memberikan gambaran sebenar tentang kaedah komuniti. Seterusnya kita masuk ke bahagian analisis isu dan keperluan komuniti. Isu pertama ialah pemerkasaan belia dan modal insan. Berdasarkan pemerhatian terhadap komuniti, belia merupakan golongan yang sangat memerlukan perhatian khusus. Terdapat keperluan untuk menunjukkan program pembangunan belia yang lebih berdorong seperti bimbingan kerjaya, latihan kemahiran dan sokongan psikososial. Isu, isu kedua ialah pencegahan dan pemulihan penyalahgunaan dadah berasaskan komuniti. Komuniti ini juga berhadapan dengan keperluan terhadap program pencegahan dan pemulihan dadah yang mudah diakses oleh penduduk, khususnya golongan belia. Pendekatan berasaskan komuniti amat penting bagi mengurangkan penglibatan dalam aktiviti berisiko. Ia memberikan sokongan kepada individu yang terjejas serta memulihkan keharmonian dan kesejahteraan sosial dalam komuniti. Isu ketiga ialah pengukuhan ekonomi dan sokongan sosial keluarga. Hasil analisis menunjukkan bahawa komuniti ini memerlukan peluang ekonomi yang lebih stabil bagi meningkatkan kualiti hidup keluarga. Peningkatan kemahiran penduduk melalui latihan kesuanan kemahiran, pekerjaan serta sokongan ikhtiar daripada agensi luar amat diperlukan bagi membantu komuniti menjana pendapatan yang lebih mampan dan mengurangkan masalah sosial berkaitan tekanan ekonomi. Isu keempat ialah pengukuhan kepimpinan tempatan jaringan agensi komuniti juga memerlukan kepimpinan kampung yang lebih diperkasa bagi memastikan pembangunan komuniti dapat dilaksanakan secara berkesan kerjasama strategi antara pemimpin tempatan dan agensi kerajaan serta bukan kerajaan penting bagi memperkukuhkan jaringan sokongan melancarkan pelaksanaan program serta memastikan keperluan komuniti dapat ditangani secara menyeluruh untuk cadangan intervensi komuniti antara cadangan yang akan dilaksanakan adalah pemegasaan belia dan keluarga kampung cerang fokus utama program pemegasaan ini adalah untuk menangani beberapa isu yang berlaku dalam komuniti setempat antaranya ialah masalah kemiskinan keluarga pengangguran dalam kalangan belia keciciran pendidikan dan juga penlibatan belia dalam gejala sosial Isu-isu ini sebenarnya saling berkait dan tidak boleh diselesaikan secara berasingan. Jadi melalui projek ini, kami mengambil pendekatan yang lebih menyeluruh dan terusun. Kami merancang untuk melaksanakan aktiviti pendidikan, latihan, peningkatan kemahiran, penyelenggaraan keusahawanan serta program kesedaran sosial yang melibatkan belia dan keluarga secara langsung. Matlamat utama program ini adalah untuk membantu penduduk meningkatkan pengetahuan, kemahiran dan keupayaan menjana pendapatan sendiri, di samping membentuk sikap yang lebih positif dalam kalangan belia. Pada masa yang sama juga, program ini bertujuan menggalakkan pelibatan aktif penduduk dalam aktiviti komuniti secara berterusan. Selain itu, projek ini juga bertujuan untuk menjadi platform utama dalam pindah ilmu dan kemahiran daripada pelajar industri kepada penduduk kampung. Melalui kerjasama ini, kami berharap dapat mewujudkan hubungan jangka panjang yang mampat antara industri-industri kantan dan komuniti kampung joram Bukit Yoram. Kajian intervensi komuniti di Kampung Serang Macang telah menunjukkan bahawa komuniti ini berdepan dengan pelbagai isu sosial dan ekonomi dengan penyalahgunaan dadah sebagai masalah utama yang telah memberikan implikasi mendalam terhadap keselamatan sosial, kesihatan individu serta kestabilan keluarga isu ini diperburukkan oleh faktor seperti peluang pekerjaan yang sangat terhad masalah kemiskinan penghijrahan belia serta juga kekurangan kemudahan asas sebagaimana yang telah dianalisis melalui kerangka ekologi pendekatan pengumpulan data gabungan iaitu temubual pemerhatian dan FGD telah mengesahkan punca-punca ini serta keperluan integrasi holistik. Sebagai cadangan akhir, terdapat lima perkara utama yang dicadangkan bagi memastikan kejayaan dan kelesaran projek ini. Pertama, pemerkasaan kepimpinan lokal melalui penubuhan jawatankuasa anti dadah yang autonomi serta latihan kepimpinan supaya program dapat diteruskan secara berterusan. Kedua, strategi integrasi dan kolaborasi dengan agensi seperti ADK, JKM dan sektor swasta bagi mendapatkan sokongan dana tetap serta latihan kemahiran TVET kepada komuniti. Ketiga, pemantauan berasaskan data akan dilakukan melalui penilaian setiap enam bulan bagi memantau kadar relaps dan peningkatan pendapatan isi rumah. Keempat, kelestarian ekonomi diperkukuhkan melalui penubuhan Koperasi Kraftangan Tangan Songket dan Program Mentor Belia sebagai pelapis kepimpinan. Akhir sekali, semua usaha ini akan didokumentasikan untuk menjadikan Kepucaran sebagai model kampung sejahtera yang boleh dijadikan rujukan di peringkat negeri.